Selusa kanan menteri yang ditahan oleh SPRM sebut eh? Thomas Fund. Tak apalah, dia sebagai NGO bersih, dia tanggungjawablah nak nak mengemukakan pendapat beliau sebenarnya. Namun begitu, kita tengok tadi bahawa pegawai kanan Menteri Sumber Manusia telah ditahan. Bekas Menteri Besar Perlis daripada UMNO, Parti UMNO juga telah ditahan dan didakwa. Kita tengok daripada segi reformasi, sebenarnya perkara itu sudah berlaku. Tetapi kalau macam saya kata, kita buat reformasi, kita bukan buat revolusi. Revolusi ni erti kata kita serang, kita kudeta, kita buat peperangan, contoh kerajaan kita buat baru, esok kita laksana semua segala-galanya baru. That is revolusi. Reformasi is a process. Reform adalah satu proses dan dia kena dimulakan dengan beberapa sektor dan beberapa agensi terlebih dahulu, terutama polis, SPRM dan sebagainya. Dan juga reform ni sebenarnya adalah satu mentality. It's a mentality, tuan-tuan. Saya nak cerita, it is very difficult. Jangan anggap senang, jangan anggap kita semua ni boleh, orang kata apa, what do you call that, boleh terselamat daripada ujian ini. It is extremely difficult. Tiba-tiba kat depan kita, daripada kita tak ada duit atau duit tak banyak, suddenly in front of us, kita ada peluang berjuta, berbilion ringgit untuk kita sakau. Extremely difficult. Even saya pun tak jamin saya boleh terselamat daripada ujian tersebut. In front of us, ada potential untuk kita nak sakau billion and million and hundreds of million ringgit. And we can be forever rich. Kita boleh jadi kaya dalam kadar yang cepat dan segera. It's difficult. Mula-mula mungkin boleh lah, seorang cucuk, dua cucuk, tiga cucuk. That is why reform ini bukan setakat kita kena ubah sistem. The most important thing, reform ni adalah untuk ubah mentaliti. Mentaliti pegawai kerajaan, mentaliti menteri, mentaliti pegawai menteri, mentaliti kerajaan itu sendiri. Nak buat reform ni, tuan-tuan, especially dalam keadaan di mana kau tak berkuasa sepenuhnya, you have to share the cake dengan parti lain yang ada kemungkinan boleh nak menjatuhkan kerajaan yang ada. Kemungkinan untuk dia nak tarik sokongan itu ada. Kita tak boleh nak menafikan. Ada yang kata 15 orang daripada UMNO dan Barisan Nasional akan menarik diri untuk memberi laluan kepada PRU. 15 orang tarik diri, dia takkan jadi PRU baik. 15 orang tarik diri, jatuh, PRN kena buat. 15 orang itu berkemungkinan besar, dia boleh, mungkin tak boleh, bertanding di bawah parti yang lain. Ada kemungkinan, ada mungkin. That's beside the point. Tetapi PRU akan berlaku, PRK akan berlaku kalau sekiranya mereka menarik sokongan. Soalannya, dia nak tarik sokongan, dia nak sokong siapa? Bersatu. Dia nak sokong PAS. Dalam keadaan kedua-dua parti ni, dana tak ada, tuan-tuan. Dia cerita ni, beza tahun 2022, sebelum 2022, zaman Hamzah Zainuddin boleh pergi ke Sabah dan tumbangkan kerajaan Sabah. Itu beza. Mereka pada masa itu kerajaan. Mereka ada dana. Mereka ada kedudukan. Mereka ada, apa orang kata, ada benda yang dia nak boleh offer kepada orang. Sekarang ni dia nak offer apa? Sekiranya kami jadi kerajaan, kami boleh bagi sekian, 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 sekian kepada kamu. Ya, kalau PRK itu boleh menang lah. Dalam PRK, pilihan raya kecil nanti, kalau 15 orang tu tumbang, nak kena buat pilihan raya kecil, kamu dah dapat dana daripada mana? Dan yang menang itu adalah UMNO Barisan Nasional. Kamu nak letak parti siapa bertanding? Bersatu. Mereka kalah sebelum ini dengan UMNO. Dengan UMNO dan BN lah. Apa yang meyakinkan kamu selepas ini mereka boleh menang dengan UMNO dan BN? Sebelum ini jadi kerajaan pun mereka kalah. Jadi membangkang, macam mana mereka nak menang? Akaun dah kena beku, duit dah tak ada. So, logik fikir lah. Logik fikir. Benda tu logik fikir. Okay, cara lain. Apa cara lain? Now, am I saying kerajaan ini tidak boleh tumbang? Saya kata, tuan-tuan, ni saya bagi tahu. Anything can and could happen. Segala-galanya boleh berlaku. Possibility tu ada. Tapi probability tu ada ke tidak? Kalau kita tanya, possible tak is? Possible. Possible tak is Wardi terbang? Boleh. Tiba-tiba saya tumbuh sayap dan saya boleh terbang. Possible. Kan, possibility tu ada. Manalah tahu tiba-tiba ada karamah, kan? Possible. Tetapi probable ke tidak? Kemungkinan itu berlaku berdasarkan kepada calculation tu ada ke tidak? Jawapan saya sukar. And even if it happen, untuk bertukar kerajaan kerana 15 orang ini telah meletak jawatan, agak sukar. Kerana apa? Mereka kena bertanding lawan dengan apa parti yang menang sebelum ini, yang sekarang ini sudah menjadi kerajaan.
Dan kalau kita fikir secara logik, tuan-tuan, kalau kita fikir secara logiklah, kenapa Zahid nak bekerjasama dengan Bersatu? Kita tak payah tanya siapa bakal jadi Perdana Menteri, tapi kita tanya soalan ni. Kenapa Zahid nak bekerjasama dengan Bersatu? You know, the parti yang paling Zahid benci. Zahid, saya tak cerita UMNO, Zahid benci. Selain daripada Pakatan Harapan, even Pakatan Harapan kurang, tapi still lebih benci semasa pilihan raya sebelum ini, adalah Bersatu. Kenapa? Tuan-tuan tengok, sewaktu Bersatu menjadi Perdana Menteri, menjadi kerajaan, Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri, apa yang dia buat pada Zahid? Presiden UMNO, apa yang dia buat kepada Presiden UMNO, tuan-tuan? Apa yang Bersatu buat kepada Zahid? Dia malukan Zahid. Dia letak Zahid dalam jawatan, tak ada. Presiden UMNO tak ada jawatan. Sebaliknya, dia naikkan budak dia, naik presiden tu, naikkan dalam kedudukan yang tertinggi. Kemudian bila majlis tertinggi UMNO membuat resolusi supaya tidak ada orang UMNO memegang jawatan tertinggi di dalam kabinet, melainkan presiden diangkat, ada diangkat mereka-mereka yang muka tak malu, tuan-tuan. Diangkat muka-muka tak malu. Siapa muka-muka tak malu? Anwar Musa, terus dipecat. KJ, terus digantung dan dipecat. Noh Omar, kita tengok muka-muka yang sebelum ini, dan ada yang dah digugurkan. Adham Baba, ada yang digugurkan. Dan sebab Azlina Osman, di last minute dia pusing. Dia sokong Zahid sebagai 10 antara 10 orang yang pergi menyokong Zahid untuk meletak jawatan, menyokong Zahid Hamidi, Muhyiddin Yassin pada waktu itu. Tetapi apa yang berlaku? Macam mana mereka memperlakukan Zahid Hamidi? Now, soalan saya, apa bezanya kalau selepas ini? Apa yang mereka boleh jamin kepada Zahid Hamidi sehingga Zahid Hamidi kata, baiklah, aku terima tawaran kau. The only position yang dia boleh offer kepada Zahid Hamidi, Zahid Hamidi jadi Perdana Menteri. Itu je. Sebab kalau dia kata Zahid Hamidi jadi Timbalan Perdana Menteri, Zahid akan kata, sekarang aku Timbalan Perdana Menteri. So, apa isu dia? Aku Timbalan Perdana Menteri, nothing less than TPM. If Perdana Menteri, mungkin. Ini bukan cerita akan berlaku, mungkin, dia kata. Now, kalau dia offer Zahid Perdana Menteri, tuan-tuan fikir. Musuh nombor satu UMNO siapa, tuan-tuan? Bersatu. Kenapa? Again, cerita saya. Bersatu sebelum ini, apa dia buat? Dia pergi bunuh UMNO. Kan saya cerita sebelum ini. Produk Bersatu, produk PAS, produk UMNO sama. So, apa Bersatu akan buat? Bersatu bukan bodoh. Masa dia jadi kerajaan tahun 2020, dia akan bunuh UMNO. Saya cakap. Dalam live saya cakap. Dia akan bunuh UMNO. Dia akan bunuh UMNO. Dia akan bunuh UMNO. Tengok apa PRU punya keputusan. Tengok apa yang berlaku kepada, ialah Kelantan kita tahu, Kedah. Apa berlaku dekat Terengganu. Apa berlaku dekat Pahang. Tuan-tuan tengok apa yang berlaku di Johor. Apa yang berlaku di negeri di Melaka. Pertembungan itu memang hasrat Bersatu memang nak bunuh UMNO. And that is why kenapa ratusan juta, mungkin sampai ke almost billion, dibelanjakan untuk pilihan raya, bukan ialah demi berkuasa satu hal, tetapi demi nak bunuh UMNO. And now tiba-tiba ada orang kata, oh, sekarang ini UMNO akan bekerjasama dengan Bersatu. Boleh, tapi kena jadi balaci lah. Nak ke UMNO jadi balaci Bersatu lagi? That is